Assalamualaikum. Apa khabar semua? InsyaAllah mudah-mudahan semua dalam keadaan sihat. Okay, kita akan teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Eh. InsyaAllah subjek pendidikan Islam. Okey, siapa yang mengajarnya? Saya lah Ustaz Afriz. Eh. Okay, baik, semua bersedia duduk tempat masing-masing. Fokus. Kita akan mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Eh. Okey, baiklah. Okey baik. Assalamualaikum dan salam sejahtera bila diperhatikan eh ya bila diperhatikan langit yang cerah awan-awan bergerak eh kita ni kena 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 sentiasa kena sentiasa melihat keindahan ilahi keindahan alam yang Allah cipta bangun pagi eh keluar daripada rumah sekejap tengok tengok tumbuh-tumbuhan tengok langit biar mata kita segar biar badan kita segar Jangan kita terus tidur, tak bangun-bangun. Nah, -bangun. ha, itu bahaya juga. Eh, bahaya sangat. Jadi, kena perhatikan keindahan alam. Ha, biar otak kita ni berfungsi dengan baik. Eh, anak-anak eh. Okey, baik. Saya teruskan lagi. Okey, untuk hari ini eh, untuk hari ini saya nak uh, mengajak eh, saya nak ajar anda semua berkenaan dengan adab mempamer sikap. Adab mempamer sikap ni macam mana? Ha, jadi saya nak oh, uh, perhatikan gambar tersebut. Apa yang awak nampak dekat gambar tersebut? Apa yang awak boleh sebutkan perkara-perkara sifat-sifat yang baik? Okey, sebagai contoh eh, sebagai contoh eh, ha ini semua tahu membantu membantu guru. Nampak tak? Ha ini situasi ni ketika waktu sukan, eh, ketika waktu sukan. Jadi apa yang dilakukan oleh oleh murid tu dia bantu cikgu dia. Tak kiralah siapa-siapa sekalipun, semua murid ni berganding bahu untuk membantu memeriahkan lagi majlis sukan sukan tersebut. Nampak eh? Ha, dia bantu tonong ikat apa tu yang bendera-bendera tu dia turun pacakkan tiang eh. Anak-anak yang lain tengok apa dia buat. Jadi benda ni situasi ni amat-amat yang baik. Maksudnya sikap ataupun sifat-sifat ni adalah sifat-sifat yang baik eh yang perlu dicontohi oleh setiap murid eh untuk menghormati di antara satu sama lain. Okey baik. Seterusnya adalah Okey sekarang ni saja eh. Okay, sajak. Sajak ni dalam ini dalam dalam mana? Dalam kelas. dalam dewan. Guru dan juga anak murid menghias dewan, dipasang langsir untuk majlis apa? majlis majlis tertentu lah. biasa kan kalau kita tengok dekat sekolah situasi dia murid tolong cikgu angkat kerusi, susun meja, kemudian gantung-gantung apa langsir, hias-hias untuk majlis kan? Okey jadi sajak ni ini adalah sajak eh. Okey saya bacakan sajak dulu jadi anda dengar dengar dengan baik fokus eh ha, dengan dengan patuh okey baik. Sajak dia. Guru adab denganmu ialah tingkah laku yang baik dan sopan. Berbudi bahasa dan tidak meninggikan suara apabila bercakap denganmu. Guru adab denganmu akan ku lakukan memberi salam itu mendoakanmu. Juga memuliakan dan menghargaimu. Bukan dengan wang dan hadiah. Cukup dengan mengucapkan terima kasih cikgu. Guru, aku tahu. Murid yang baik akan hormat pada gurunya. Bersalam dan mencium tangan. Juga mendengar dan patuh nasihatmu. Jauhi bahasa yang kasar. Demi meraih keberkatan ilmumu. Ah, ha, anak-anak semua faham tak? Ah, ha, jadi situasi kita eh sebagai seorang anak murid, apa yang perlu kita lakukan adalah menghormati guru, memberi salam ketika bertemu, eh bantu guru, berkata-kata dengan lemah lembut seperti ibu dan ayah kita, kan? Ha, macam mana kita melatih diri kita untuk menghormati ibu dan ayah kita? Macam itulah kita menghormati guru-guru kita di sekolah. Ah, ha, guru-guru kita di sekolah ni lah yang banyak membantu mengajar nak bagi awak pandai situasi ni berusaha sedaya upaya nak bagi awak pandai, nak jadikan awak seorang budak yang maksudnya seorang insan yang soleh dan soleha. Eh, ha, jadi fahamkan situasi ini, fahamkan apa yang sajak ini bagi tahu. Eh, dengarkanlah, juga mendengar dan patuh nasihat ini. Okey, seterusnya pengertian adab terhadap guru. Okey, apa dia pengertian dia? Eh? Okey, ini kena ini semua kena kena faham. Semua kena faham. Ingat, ha, sampai bila-bila pun awak mesti faham. Eh? Okey, tingkah laku yang baik, sopan, berbudi bahasa dan tidak meninggi suara apabila bercakap dengan guru. Ha, macam mana tingkah laku yang baik? Awak menjadi seorang insan yang soleh dan soleha. Jadi anak murid yang disayangi. Ha, jadi yang terbaik. Maksudnya, Awak buat baik depan guru. Jangan belakang guru awak buat jahat. Tak. Bukan macam tu. Teruskan, kekalkan kebaikan itu. Eh? Buat baik, bersopan santun. Cakap elok-elok, ah, cakap lembut-lembut. Apa khabar cikgu? Ah, Sehat ke? Boleh saya bantu cikgu? Ha, ah, macam, macam tu. Situasi situasi macam tu yang kita perlukan. Eh, jadi, Menghormati antara satu sama lain adalah sifat-sifat mahmudah. Perkara-perkara yang baik untuk anak-anak semua. Eh? Okay, baik. Adab terhadap guru. Ha, adab macam mana? Sebab dalam Islam, memang kita menekankan adab. Bila awak beradab, awak berilmu, awak jadi insan yang mulia. Bila awak beradab, awak tak berilmu, awak masih jadi insan yang mulia. Ada, awak nak tahu tak ada satu cerita? Okey, syaitan ni, eh, dia memang paling tinggi ilmu dia. Tapi apa dia, dia tak ada? Dia tak ada adab. Ha, jadi syaitan ni dipandang hina. Dia bijak macam mana sekali pandai menipu pumpang-pumpang sekali pun tapi dia tak ada adab maka sia-sia. Jadi kita sebagai seorang muslim kita kena ada adab dan kita mesti ada ilmu. Jadi itu yang membuatkan kita dipandang tinggi, dipandang mulia sebab kita ada dua-dua sekali. Kita memiliki kedua-duanya. Adab adalah perkara yang sangat penting wahai anak-anak. Okey, yang pertama tadi memuliakan guru. Awak muliakan guru awak awak sayang guru awak. Eh, kemudian, kemudian yang kedua, membantu guru. Bantulah macam mana situasinya. Ah, ha, tolong padam papan putih. Kemudian, ha, cikgu, cikgu ada apa-apa yang saya boleh bantu? Ah, ha, contoh, tolong angkat barang ke, angkat buku ke, ha, alihkan kerusi, susun meja pun boleh. Kemudian bersalaman dan mencium tangan. Ha, habis sekarang memang tak boleh lah. Eh, sebab kita takut perkara-perkara COVID-19 ni datang. Eh. Ha, jadi, Aa, tak boleh bersalaman tak apa. Cukup sekadar tangan di dada, eh, tangan di dada tundukkan. Aa. Tapi binti insya-Allah bila dah boleh bersalaman, salamlah. Sebab apa? Keberkatan terletak di situ. Awak salam cikgu awak, awak salam kedua ibu bapa awak, itu adalah keberkatan yang kita tak nampak. Eh? bila barokah tu sampai, insya-Allah Okay, kemudian memberi salam assalamualaikum cikgu salam sejahtera cikgu apa khabar ha kan boleh kan situasi macam tu awak mesti lakukan jadi ini satu amalan yang boleh kemudian mendoakan kebaikan guru di mana awak semayang ke setiap kali semayang lima waktu sehari semalam awak berdoa atas mestinya dalam bahasa Arab dalam bahasa Melayu pun boleh berdoa ala, ya Allah ya Tuhan kami Kau rahmatilah guru-guru kami permudahkanlah permudahkanlah segala urusannya ya Allah permudahkanlah segala urusannya nah, jadi awak berdoa dalam bahasa Melayu tak ada jadi masalah eh okey baik yang seterusnya okey perhatikan okey arahan ni mudah saya nak minta awak semua murid-murid tuliskan eh tuliskan kelebihan beradab terhadap guru di atas kertas kosong kertas kosonglah tak kisahlah kertas apa pun yang penting kertas kosong Kemudian awak tuliskan kelebihan beradab terhadap guru. Okey, yang pertama apa dia? Disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah sayang kepada orang-orang yang menyayangi gurunya. Dikasihi guru, dihormati masyarakat, mendapat pahala, dapat pahala, mendapat keberkatan ilmu, alhamdulillah dan mendapat kejayaan dalam di dunia mahupun di akhirat eh. Maksudnya kat sini, saya nak awak tulis kelebihan beradab terhadap guru. Eh, tuliskan satu persatu dan awak amati. Awak ingat setiap perkara yang awak lakukan, kebaikan. Eh, bantu guru, segala berdoa untuk guru, kedua ibu bapa awak sekalipun. Buat perkara sedemikian untuk menjadikan awak seorang insan yang soleh dan soleha. Boleh ya anak-anak semua? Eh? Jadi arahan saya nak awak tulis semula kelebihan beradab, beradab eh, terhadap guru. Tulis ada apa-apa. Satu, dua, tiga, empat, lima dan juga eh, enam. Eh, tulis atas kertas. ah ha, Okey, baik. Eh. Dan itu saja daripada saya. Ha, ah mudah Mudah-mudahan segala apa yang saya terangkan, segala apa yang saya kongsikan kepada anda semua, anda faham. Eh, situasi bagaimana kita nak menghormati guru. ah ha, kita berdoa, kita memberi salam, kita bersopan santun, tingkah laku yang baik, berbudi bahasa terapkan sifat-sifat murni ni dalam diri awak. Ah, bila awak dah belajar untuk menghormati guru, makanya awak boleh menghormati orang di sekeliling awak. Betul tak? Betul anak-anak. InsyaAllah. Eh? Baik. Itu saja daripada saya. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. See you.